இனி போட்டேன் உன் தலைமையும் நானு இனி போட்டேன் ஒரு தமிழ் மீமி இருக்கே படிக்கலால இனி போட்டேன் சுசு தோக்கலாமான் இனி போட்டேன் சுசு தோக்கலாமான் கலாலன்வானி Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo permisa, hari ini saya mau makan bermacam-macam puding susu kotak. Ini puding utami karenani. Ini puding utami mimi dikit rasanya dikelalan banyak. Ini puding susu kotak utami mikit rasa stroberi. Mari makan. Rasanya segar, rasa buah stroberi.
Ini puding unta mimikit lagi. Ini yang warna kuning. Ini puding Shimori Tayo. Ini rasanya juga segar, mantap. Ini puding susu coklat. Kelalen manis. Ini puding Shimori Tayo rasa coklat. Ini rasanya susu coklat enak sekali. Ini susu kotak Diamond Mill. Ini yang warna biru. Oke. Ini puding susu coklat. Coklat manis. Kelalen manis. Ini puding susu kotak Diamond Mill. Ini yang warna ungu. Rasanya juga segar sama yang tadi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih pemirsa sudah nonton. Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.